Oh guys, kembali lagi dengan saya Adam daripada Askatech So, hari ni kita nak buat review handphone terbaru daripada Realme iaitu Realme Narzo 30 let's go ok, macam biasa untuk review kita hari ni kita akan bincangkan tentang beberapa kategori dari segi harga dia design dan build quality dia macam mana display dia, performance kamera, bateri feature-features yang menarik tentang handphone ni dan juga kita akan cerita tentang kelebihan dia dan juga kekurangan dia aku akan bagi overall pendapat aku tentang handphone terbaru daripada realme iaitu realme Narzo 30. Okey, untuk pengetahuan korang Realme Narzo 30 ni adalah Narzo punya series daripada Realme update kepada Narzo 20 pada tahun lepas lah. Sebelum apa-apa kita mulakan kita cerita tentang benda yang paling penting untuk semua orang iaitu harga dia. Harga yang ditawarkan adalah harga yang sangat-sangat mampu milik RM799 dan kalau korang beli awal macam 20 Mei ni dia ada buat sale untuk first sale jadi dia akan jual pada RM699 grab awal-awal lah supaya korang dapat phone ni pada tanda harga yang murah jom kita masuk terus tentang kualiti binaan dan design Yang diberi oleh Realme Untuk Narzo 30 ni Untuk pengetahuan korang, design yang ditawarkan Adalah diperbuat daripada plastik Secara keseruhannya mostly lah Dari belakang dia plastik, dekat panel Overall ni pun plastik, cuma depan Saja kaca. Design ni jom Kita pusing keliling dulu untuk phone ni Macam mana korang tahu kat belah atas ni tak ada apa-apa Dan nampak macam ada grill dekat depan ni Tapi grill ni korang jangan tertipu Bukannya dual ataupun stereo speaker Sebenarnya dia cuma satu speaker saja kat bawah aku, Macam aku mula-mula masa unboxing Aku ingatkan dia dua speaker Tapi sebenarnya dia hanya satu speaker saja ya Kemudian dekat bahagian tepi ada power button Merangkap fingerprint scanner dia Dan juga dekat bahagian tepi ni ada dia punya Volume rocker up and down Dekat bahagian bawah macam biasa Ada kita punya audio jack 3.5mm Microphone USB type C dengan pengecasan 30W dan juga speaker yang aku cakap tadi lah mono speaker ataupun satu speaker sahaja kat bahagian belakang ni kalau korang tengok design dia dekat sini dia ada macam aero racing aero dia panggil untuk yang aku punya ni adalah colour silver dia ada dua variant warna korang boleh dapat colour biru dan juga colour silver kalau silver yang macam mana yang aku pegang ni lah dan tapi dia ada juga colour biru kalau mana yang berminat untuk kamera yang ditawarkan adalah triple camera AI system dia katakan 48 mp dan lagi dua tu additional dia kata ultra micro tapi 2 megapiksel saja dan juga black and white dengan 2 megapiksel saja dikatakan untuk membantu tangkap gambar potret So, overall bagi aku build quality ataupun kualiti binaan untuk phone ni okey lah untuk phone mid range, memadai dan okey dia taklah nampak awesome sangat tapi dia okey-okey sahaja. Okay next. Kita dah cerita pasal bagel ni. Jom kita cerita benda yang menarik tentang phone ni. Iaitu dari segi display dekat bahagian hadapan ni. Apa yang diberikan adalah display LTPS LCD. Yang dikatakan boleh mencapai kecerahan sehingga 580 nits pada peak brightness. Antara benda yang menarik dekat phone ni. Bagi aku adalah dia punya screen. Kerana screen yang diberikan tu adalah sangat-sangat cerah dan cantik. Dan pada tahap peak brightness yang memang okey lah bagi aku. Color dia pun okey. Tak ada masalah tentang screen dan display dia dan tak dilupakan display ditawarkan sehingga 90Hz dengan smooth display yang mana korang kena tukar dekat setting yang macam aku tunjuk ni. Dengan size display 6.5 inci. Dia punya resolusi sehingga Full HD Plus. Okay next. Benda yang best juga tentang phone ni. Phone Realme Narzo 30 ni dikatakan phone gaming budget Realme lah. Kerana ia dibekalkan dengan G95 dan memang betul pun. Memang untuk gaming sangat-sangat ok. Aku memang honestly tak main sangat game. Aku main game kalau dekat phone ni main Mobile Legends je. So untuk Mobile Legends memang tak ada isu. Memang sangat-sangat smooth dan memang aku main Mobile Legends dekat phone ni tak ada masalah. Dia punya setting grafik tu tak adalah dapat yang paling tinggi tapi bawah pada paling tinggi sampai high grafik sahaja. Tapi nak cakap pasal performance overall dia dengan Realme UI 2.0 yang diberikan untuk Realme ni. Dia punya software tu pun tak berat, ringan dan sangat-sangat mudah difahamilah dekat-dekat dengan stock Android juga Dia ringan, tak banyak sangat bloatware dan selesa digunakan Bagi aku memang okey lah untuk software, performance itu Memang aku bagi thumbs up Kita dah cerita pasal performance dia Macam mana pula dengan kamera dia So dekat sinilah aku rasa antara kekurangan Untuk phone mid-range secara arm je lah Ni termasuk juga dengan Realme Narzo 30 ni Dia punya kamera ni aku akan tunjukkan korang gambar-gambar dia Untuk gambar 48MP tu biasa-biasa saja, Tapi nampak sedikit soft pada mata aku Untuk portrait aku ada cuba gambar, -gambar portrait jam dekat sini Dan jam ni nampak dia punya bukeh tu Dia dapat potong dengan cantik lah Dan tak dilupakan juga dia diberi dengan selfie kamera sehingga 16 megapiksel. Macam korang tengok kat sini dia ada dot display dekat sini. Korang boleh nampak selfie kamera dekat atas ni lah. Walaupun dia macam tak nampak sangat. So memang awesome lah design dia dekat sini. Okay, 16 megapiksel selfie kamera untuk phone ni bagi aku okey lah. Tak ada masalah. Boleh guna. Nak cakap cantik tu Bukanlah yang paling cantik Tapi nak kata buruk pun tak adalah buruk sangat So boleh digunakan lah kamera dia overall Bagi aku biasa-biasa dan boleh digunakan Tak ada masalah Okay, kita dah cerita pasal kamera dia Apa lagi best pasal phone ni Phone ni antara benda yang best dia adalah bateri dia Kenapa? Bateri yang ditawarkan untuk phone ni adalah 5000mAh Sangat-sangat besar Dan dia berbekalkan juga dengan charge sehingga 30W fast charging Which is memang ok lah Selain cerita phone ni boleh digunakan satu hari tanpa sebarang masalah tanpa isu. Dan apa yang menarik lagi dengan phone ni adalah dia dibekalkan dengan 6GB RAM dan 128GB storage. Dan dia boleh tambah lagi storage dekat phone ni dengan memory card sehingga 256GB. Kau tak perlu risau kalau pakai 2 SIM sekalipun sebab dia ada tiga slot dekat sini yang mana kau boleh isi 2 SIM card dan satu to micro sd card. So antara feature-features uh, yang menarik, antara feature-features yang dia ada macam lah phone-phone lain biasa dia ada. NFC dia ada, Bluetooth 5.0 dia ada, Wi-Fi 2.4 dan 5 GHz dan itulah overall dia. So sekarang ni kita dah cerita pasal spec, spec dia apa yang menarik, apa yang best dia lah, spec-spec dia in general lah. So tapi ni kan video review. So korang mesti nak tahu apa yang bestnya dengan phone ni. Dan apa pula yang tak bestnya tentang phone ni Supaya korang boleh buat purchase decision korang Betul tak? Apa yang best dia pada pendapat aku Dekat phone ni Yang best dia adalah dari segi dia punya screen ni So korang tengok dekat screen ni Warna dia memang vibrant Warna dia memang cantik Walaupun dia punya screen ni screen LCD Bagi aku ini antara antara screen LCD yang cantik lah Sebab aku gunakan phone ni Aku memang sudah biasa pakai screen OLED punya phone So bila aku pakai phone ni Walaupun dia LCD Aku tak rasa kekurangan bila pakai display phone ni Apa yang best lagi tentang display dia? Dia ada 90Hz untuk phone mid-range 90Hz memang sangat-sangat ok lah iPhone pun tak ada 90Hz Ada 60Hz je Okey sangat Dan juga yang bestnya lagi adalah Gaming dia memang sangat-sangat okey. Orang nak main game PUBG ke Nak main Mobile Legends ke Memang tak ada masalah untuk bajet bawah RM800 Ini adalah antara phone yang okey Untuk orang dapatkan kalau nak main game Dan yang best dia adalah harga dia lah sangat berpatutan memang boleh kira boleh dengar lagi lah RM800 ataupun RM700 kalau mana ada diskaun tu kan so kalau nak beli better beli awal-awal ni ataupun tunggu time diskaun aku rasa boleh dapat lagi RM700 ok kita dah cerita yang best dia jom kita cerita sikit apa kekurangan dia pada pendapat aku personally selepas dah gunakan phone ni lah ok pada pendapat aku personally yang first sekali kekurangan dia adalah dari segi audio dia mono speaker audio dia ni bila korang bukakan so first sekali kita dapat dekat depan ni dia feel tu dejector dekat sini kita dapat kita punya paper so bagi aku bila aku dengar audio macam tu pada tahap yang paling kuat dia tu dia punya suara tu agak pecah sikit sebenarnya dia tak sedap lah orang kata dia pecah sikit kalau pada tahap tertinggi tapi kalau korang buka dia pada medium ataupun medium tinggi sikit tak ada masalah tapi pada tahap tertinggi tu bagi aku audio dia memang agak pecah sikit lah so itu kekurangan dia bagi aku yang yang pertama sekali lah bagi aku dari segi kamera dia gambar yang dapat dihasilkan tu dia agak soft dan biasa-biasa sajalah overall aku tak adalah nak kata banyak sangat kekurangan yang ada dekat phone ni sebab harga yang ditawarkan tu dah agak berpatutan dengan apa yang diberikan dan ditawarkan oleh handphone Narzo 30 ni. Apa pendapat aku secara keseluruhannya bila dah pakai phone ni dalam berjangka masa lebih daripada 2 minggu lagi aku rasa. Kalau phone ni digunakan untuk gaming, okey. Untuk performance dia okey tak ada masalah screen dia pun memang best dan harga dia berpatutan so kalau korang fit untuk kriteria ni memang phone ni korang patut consider dan patut check out sekali waktu nak buat pembelian tapi dari segi design dia tu biasa-biasa sahaja dari segi kamera gambar yang dihasilkan tu pun biasa-biasa sahaja audio tu memang kurang sikit lah pada pendapat aku aku nak kata phone ni macam yang Realme nak tawarkan kat korang semua adalah phone gaming mampu pemilik untuk rakyat marhai. So, itulah sedikit sebanyak review aku tentang Realme Narzo 30 ni. Aku harap video ni membantu dan kalau video ni membantu aku harap korang boleh bantu aku dengan cara tekan butang like dan subscribe dekat channel ni untuk bantu aku bagi semangat untuk buat video-video yang lebih baik dan menarik untuk korang semua Okay guys, sekian saya Adam Prakaskatik Assalamualaikum dan salam sejahtera Okay, aku akan linkkan video unboxing Narzu 30 dekat sini. Dan juga jangan lupa tekan butang subscribe dekat sebelah hari ni.